ఆ బిత్తర ఐటదు కరన్నని ఆ గోపల ఎత్తులట ఇదిం బలం బిత్తర దాలా తిన నేను ఆ దాలా తిన బిత్తర నేదు ఏదో అనితు రకిన్నదే బిత్తర సమహారు దాలా యానో దేం ఇదిం మెన్న యాలగే బిత్తర మంగల కర్ణన ఇక పిల్ల తిన్నదే ఆ ఇన్ మెన్న మియాగే బిత్తర తమాయి अन्न यार बिल्ले रो मने नहीं दे अन्न हर तो आमे बिच्छर दांड देने दे इधर होया क्या नहीं बना नहीं बिच्छर वो केदर का है ना बिच्छर दांड पुरुष पे हाँ हाँ इधर वाह किवे को मुझे बिच्छर दांड नहीं नहीं निराकरण नहीं बिच्छर दांड हाँ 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 देंगे लाकिन क्यों लोहा नहीं पुरा नहीं Dolas dahai, saya terai, tisayak kita lagi nih. Masa itu tisayak dah kita lagi nih. Seram ayu bawaan, akhir akhir ini pilihan mana lah. Orang api awil lagi nih, sungguh ya ki goi pada ayah sir ya. Ini awil lagi ini. Walau di mata kita ini mialah petau kalah api awal kesir ya. Ini patang kita tahu kan? Hebei, mewenu kota. Niaga bintang lah. Pak video kita ni kali mata kita mana pun YouTube channel ni, tama subscribe kita ni, tadi tu nak tu bantu subscribe button. Bell, eva kita bell notification ni klik kerana. Dapat kita ni bantu share kerana video kita like kerana kita like mana kawan. Apa yang video? Orang itu tinggal samudra ya ke. Kukul goi pula tak hilang dia nawar. Paling api kerana abe berasa rana kat kat. Tapi orang mama, eh link ke dana video ke udin. Walau tak ekat balan bulan muka tu alat yang mana patang kat tu gampuk tu goi pula kita sama api kere, ada inna sumudu aja. Abi sumudu aja kohmat itu yang bede di me dem bitter yang dahana ni lekati. Oh bitter dahana. Oh ni tu me dem gorak kira ada, mana me itu dalak dah lagi inna me kukul tu anu ada, meka adi hayak kita rusak me dalak dah lagi inna. Ni dah aja, meka adi hayak kita rusak dah lagi inna ni. Ni dah me kocar permainan dah ni, meka akar kalak kita. Akar kalak kita. Akar kalak itu kan, meeti ke kia kita di na? Meeti kita? Oh? Pajas istak itu? Macam pajas istak itu kan, kalak itu meka halat di na? Oh. Orang mang, ekasar ego pinno alat me kudu hadalat di na itu? Istak kari kalak kari. Orang me hadalat di na, ab balamu me bitter ala, pergi na sattiye na kau gini kukul nunggu, gam kukul bitter, gam kukul na ni teh ni? Oh. Abis mana nak buat dah ni? Mereka gini kukul. Mana mereka gini kukul lagi? Mana mereka tu? Enak, podi dot lagi, sudu part tawat tertulen dot dot lagi. Itu yang ekin tu tawat. Cutter udin tu ni sudu part dot. Oh, cutter udin ni. Ekin tu mana andro gan? Andro gan. Itu orang tawat ni mereka ni tu. Mereka ni pahadilam orang kat tengen tu. Mereka balan orang tu mereka pahadilam mereka tu enak sudu part dot dot. Mereka gini kukul bitter. Gini kukul bitter ekin tu. Hatak kita rena, gini kukul bitter ya hatak kena, saman ni gam kukul bitter ya, dini ni, belanda bolat ada dini dia. Tiada rena, mekat gini kukul dah ya. Oh, wala saman ni gam kukul bitter ya, dekat sini macam saman ni gam kukul bitter ya, ni dia. Itu orang ni arah ni arah bill ni amail neti wa gini. Beli danduk. Beli danduk ya, ni ego lomgi kohmad. Eh arah bagi tan bitter ya. Eh bagi. Bitter loko ya. Bitter loko. Itu orang ni gan wena sen ni. Nee. Eh bitter ni gan. Eh gan. Hari, abis balam kita ni orang, bintar rakin dah tiada tiada kau ni ada? Oh, gaya tu lah tiada. Aha, gaya tu lah dia kalau rakin. Oh. I think, wala ada tawat gula kister, mungkin kami kahat bu, hati kena, kami api, kaya macam ni, kami produk, ida kata kira. Arah kau lagi. Iya, iya kau tu. Iya, dia ni. Iya. Kabir. Eh? Kabir. Kabir. Mana mea, mea api kister, kalingi ke benda tiada poliya dehiti. Dan nanti ada lupa pukul. Apa? Ayam ini, dem, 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 melukunar pas Venus kaya kaya mada ni ni kah, mana mah? Nee, nee, ikam dah mah. Ikam? Bitter kaya mah dia mah. Ah, bitter kaya mah kira ni mana dia? Kul beri ni ya, boy. Bitter orang tu mana mah kaya mah dia? Aha. Ini tu, ini mah kolobar kah dia mah? Kangkung, mukun kah ni? Ebari kah dia mah? Ebari mah. Aha. Ni ala, ni inna, ni petri hilan ni. Dah mihemah aduh ada wasya iya deh. Arah itu mihir gihil lah. Minisung yang karadari kudu naya nanti. Minisung ina ni kukul luah. Nih. Bogo bogo hindar tamam mih kotor. Oh nih. Bicara bogo di itu ni. Oh. Bahak kolak kat itu lu koran naya.
Ama manyo kakola eho da aula ne em karo du ara manu ba manyo kol dewa danna ko hola iting ada me wedeeta maath ek wasanta eta manyo kakola kadala denne anna balama manyo ka Ara geseri nam bayi na tu awa, ada nam bayi hoy. Anu ane kolap ni? Ogo, ekta manja kokole dekhan. Api balamu tuh, itu lagi hilang bitter dalah dia, ini dia, emang bodda bitter, gini kuku lu mungkin gomad bitter, andro gan gini kuku lu nggak bitter, enak sih itu bodda. Karena bitter aja tuh keren nih, gue pelat tuh lete, jadi balam bitter dalah dia, ini apa aja dalah dia nih bitter nih itu. Orangnya bitter dalah dia, itu aja bitter ya kiri rupiah tihak kena kira. Bitter aja rupiah tihak kena, itu bodda. Bitter hati ni, hati ni sepak kerja. Dalam sedar, dalam sedar kisah kita tu mana? Tumpar. Tumpar kita tu mana? Ah, dengan ni kita tu kan? Nenek. Oh. At balam kita tu kan? Nah, bitter. Dalam sedar tumpar kita tu kan? Ah, dengan ni api api lawe, awa ya bitter kan? Ya dah, mana ni? Berakin, berakin. Itu orang itu rakin ni dah, dah. Bintar dah samaru dalah, no dah. Oh, eh? Ikan dia arah golol dalah gila. Dia megol bintar dalah berak. Aha. Mehala dalih beri. Dalih beri, dan mikul rasmin tu. Oh, arah anit kau le dalih anu ane. Oh. Mister loko ba? Ha, eka me, eka mana bintara de? Beli jang. Beli jang deng, ini. Ha, eka, eka tena na. Meti ini arah, me. Arah beli jang, mana tera arah. Wagol lo dana itu, bidyaat mungkin nama bidan itu, nara samanya dikatakan bahasa utama. Api kalimut kiuwa, api anakot, api samanie goipalal lo itu gihilla, limatte minu goiyongi. Wacanu limat ama api meh pedasaran gini, ting pedasaran hamikam meh kudakilar gini, ni hema. Ting nama gana wala gadi hitan nepa muka dekik petiyal itu kena. Nama kami hema sama kena beli jangan. Beli jangan, kan? Jadi ni apa lagi? Samar wacan minas seno ni, samar wena wena nama kita. Jadi ni apa yang kita mangkir? Atau nampak ada orang kita ni lepa samar itu nama perikan ni, mereka leda sebidang ni nama balap itu. Apa yang ni saman ni nama buah harun nama, kita pergi dalam ini mana wacih? Jadi ni mana yang lagi bitter? Mungkin ala kerana ni itu pilih pilih aja. Ah ini mana yang lagi bitter itu mai? Anu yang beli ruh mana ini deh? Anu hari. Jadi, penno ayah lada meh bitter, loko ianit bitter lada, gam bitter kaya gam mana? Meh ini gam kukul bitter, ni deh. Meh gam kukul bitter, itu asli. Abi dengan wala risal lada penno ame meh gini kukul. Gam kukul. Meh gam kukul, ni gini kukul bitter, ni.
Sudu Mei mo kada mei ka alu tem patangga na mei a wedei kara gana hani, ite a den tama wai bitter dani api kaling api selat kiwa na wedei, ite wura ihe ma kana neni wai an wedei, dan neni, ihe kana dan ne api, hari, kukul porat tino, aha, oh ne porat de poro wadi na wadi na tami, wakawarta, gasolera, wakawarta, ah wakawarta, mitia kukia siye, mitia, oh, aha ne poro a ite nga kabani ka poro na wani dera sai na porat ne, wad, kukul poro iye, ah ihe kukul poro dala dehe kol gare. Ekene me okkonu wagawa karana kukul pora dana langara danne poddak olak kawula danne ehema aa ehema ya lati langin dammut gahana rena aa sara wedi aha adiyak ithara olak kapula kawumata eka dige danne daagena yana etoda gas walata hondai hondai ithara pohora wenama giyenne ne meke meyalagen ma pohorat ganno meyalagen anith ada hemut ena ithin wagawala paadu ne kukul pora dana Gorat dini mang ilang ani kan mandin ni. Wah, ekeng saling ani. Dan sama ni ganda puluan ni. Oh, biasa ni. Tu biasa ya, mitiya. Mitiya. Ayo, api balam dah raya tu lemi. Rakin ya, arah ni bintar rakin ni nak. Ya, foto pinna. Api ya, tu golon pinna, na, itu ya. Pinna la video ni samukan na kurang pelaku video ni. Api ekasaraya ku ala rakiu, mata kita ti. Aisaraya kapi bintar dah emar pasit. Me sumutu ayek me. Kukul goi pelat api enak gil, itu ini kiyapun isa api, metawa cerah, ya apa kau matang agulun pernah nde, ait tali, kudin dalat iya, nantang, yaiting utman dana description ni ke me, api kaling ada sahaja ni linke, walat eh linke at kim balan na pulu angge, api yang balan na itu lade gihil la balum me, kukul lu, kohomat me, rakin ni bitter rakin dari lade ni ham ke, amennya me, bitter rakin, bitter kiyak itu dina me? Ata ijer dina. Bitter hatat tiada tiada, nane. Kalau ni bitter bitter. Nekah me, nikam gambir bitter itu ada mana ada tiada. Gina, gini kugul bitter dekat tiada. Ah, gini kugul bitter ada ikut tiada. Ah, baru abbalam abi, ya, angket kogarat tiadin dah nang, angket dah nang abi nampi kawan. Itu kita petau mahaparigawan yang kerana nampi petau dengna pulang. Oh. Eh, mana petau dengna, orang angket dah nang, pada katanya lebalan nene. Petau boleh kerat, orang orang petau kan nak pulang. I think mana, orang ini dia ramai berdiri ni.
api ada wedesanan yang samu kan, no? Punca wedesanan ak, namu tapi kaling kiu api pinen wakil aniwari mekar apa uye no gitu. Itu yang iya no api awa. Mata kaya tu api YouTube channel le, tamas subscribe kelan itu hari ini orang tuh bani subscriber nih subscribe keran, namu tekeran apa? Ewak yang bell notification nih klik keran, tawat kini urbanan share keran, video keran like ya, dan kelan. Illa naga api ada wedesanan samu kan.